Polis mengadakan sekatan jalan raya di 4 lokasi dan menutup 11 lorong tikus di Aman Jaya, Sungai Petani. Ini berikutan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketat PKPD secara pentadbiran. Ketua Polis Daerah Kuala Muda ACP Azli Abu Shah berkata sekatan membabitkan jalan ke Ambangan Haid, iaitu kawasan perumahan Zon Melor, Kenanga dan Mawar yang terbabit PKPD. Terdapat 25 anggota dan pekerja awam IPD Kuala Muda tinggal di kawasan PKPD terbabit. Kawat duri dipasang di kawasan sekatan manakala batu konkrit dipasang sebagai penghadang di lorong-lorong tikus. Penugasan melibatkan 26 pegawai dan 93 anggota PDRM, 6 ATM dan 16 anggota Polis Sukarelawan Simpanan.